bilang dia suka mam kat sini ialah bilik laundry, the laundry room untuk SGS. Hari ni saya nak brief macam mana untuk student guna laundry bag, laundry list, dia letak baju kotor di kawasan sini sampailah nanti nak collect baju yang bersih. Okey, bahagian meja out, baju kotor di bahagian sini. Ini baju kotor. Bahagian meja baju bersih di bahagian sini. Dia tutup meja. Okey, contoh untuk pakaian, pelajar perlu menyenaraikan pakaian dan menulis bilangan. Sebagai contoh, okey, nama dan nama penuh perlu diisilah. Sebagai contoh, kita akan letak nama. Okey, tingkatan dan dom. Nombor pelajar. Dan nama ibu bapa penjaga. Okey, nombor telefon. Okey. Di ruangan item, baju kurung perlu ditandakan berapa bilangan. Ini baju sahaja atau kain sahaja. So, baju sahaja ada 4. Contohnya, sebagai contoh ada 4 helai. Kain sahaja ada 5 helai. Jika perlu iron, boleh tick di bahagian ini. Jadi, staff kami akan alert dengan pakaian students yang nak iron lah. Okey, jika yang lain-lain boleh tandakan. Jika ada tuala, towel boleh letak 2 bilangannya. Jika ada seluar boleh letak contoh 3 bilangannya. Okey, jadi yang lain-lain hanger jika perlu, jika anak-anak inginkan hanger boleh tanda di sini berapa bilangan yang diperlukan. Contohnya 4. Saya nak tunjukkan cara untuk label pakaian. Jika di baju, boleh label di kawasan ini. Okey. 4 nombor terakhir IC student boleh tuliskan di sini. Okey. Jika seluar boleh ambil letakkan di bahagian dalam. Contoh, sebagai contoh ya. Sebagai contoh. Okey. Yang lain-lain jika t-shirt dan sebagainya samalah. Mesti ada setiap helai mesti ada nombor yang sama. Jadi mudah untuk pihak kami asingkan baju student dan mengelakkan sebarang kehilangan barang lah. Okey, setelah selesai, dah habis semua listing laundry, baju dah ada semua label. Okey, keluarkan satu receipt ni. Student punya receipt, keluarkan satu. Masukkan dalam beg. Masukkan sekali dalam beg. Laundry bag yang diberi percuma dari supermom, masukkan dalam bag dan ikat bag supaya tak ada barang yang terkeluar. Okey. Baju kotor letak di kawasan baju kotor out. Bag student perlu ada nama dan nombor. Di bahagian sini pun boleh. Di bahagian mana yang mudah untuk dilihat lah. Tapi saya cadangkan di bahagian sini untuk tulis nama dan nombor. Bila baju dah siap dan bersih, student boleh datang untuk ambil di kawasan baju bersih, meja baju bersih di sini. Okay, baju student yang bersih, supermom akan letakkan di atas meja ni. Jadi student boleh tengok nombor masing-masing dan ambil beg masing-masing.